Tafuta tu kamera, type kamera hapo juu. Eh, tarjio tarjio. Mana jalan tu kal? Eh, Joris, beredai, beredai. Beredai. Eh, apa ni mana? Ini jalan. Iya, ini jalan. Kamu bos apa? Kamu bos apa? Mak, jadi kalau jadi kamera ni, kita beredar, Wendy aja berintau. Itu jangan gitu lagi. Mata pas tu, so Wenda lah. Ada mana tu? Ada sikit je nak. Ada dia. Eh. Kita uli. Kita uli. Jangan tipu tu. Ada dia. Eh, abis. Ini ada. Lagi sebab mana? Bak. Siapa tadi? Siapa tadi? Anak mesu. Eh, sebab. Anu? Eh. Ini lu promise man. Jalan. Pas dengan dia. Bagi muka. Wajib bagi tur tadi. Woi. Mau amu? Oh no, ne. Kena lain saya gunung tan. Boleh gebre manyu, awe dia tur tahun. Ya? Boleh gebre manyu, awe dia tur tahun. Ini tu dia tur tahun. Apa sah? Oi mau aku elu. Seven buana. Tulipigwa manu saba nikasema tukipigwa natembea uchi ndio mimi. Kwani amunioni? Serious. Eh, nili promise. Tomo tu tembea uchi. Yes, Spain leh. I promise. Ini ni cuma, ni cuma man. Kita. Atau yang lebih tiada manusia lagi nak lewong buat. Kita. Ah, aku nyomesh. Kita tarik ke? Mani, manusia. Ada ni? Ah. Ia ni. Percik si manu. Kita sahaja manu. Overage ni berit ke? Ah, overage manu. Buat pun misalnya kalau kita overage manu, awak ni dia jadi orang tahu. Marah ni ane. Eh, boleh boleh. Mana sih, sih mana jemali? Ah, as, ibu resi mana bay? Ayer, ayer nenek, mana yang ni?